الصلاة على النبي ما حي الظلام، والسلام عليك شفيع الأنام، وعلى آلك وأصحابك واحشرنا معهم يوم الزحام. يا نبي ديريمك كاسي الله بمبري شفعا دهاري قيامات. يا ربي بكيك كمي برسما كرنيك شفاعة العزمى دي بدان محشر ننتي كان ديهم فون كان مخر إلهي tersangat panas dekatnya matahari lautan peluh membanjiri saudara larikan diri anak kandungku akan bersembunyi suami abaikan istri teman saling jauhi siapakah pembela kami di saat para nabi menyebut nafsi-nafsi hanya dirimu yang terus memanggil ummati. Ya Nabi dirimu kekasih Allah pemberi syafaat di hari kiamat. Beratkanlah timbangan amalanku syafaat daripada ridamu. Ya Rabbi bil Mustafa بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا نبي ديريمك كاسي الله pemberi syafaat di hari kiamat. Minumkan ku dari telapak tanganmu, ku ingin menatapmu di syurga, ku ingin menatapmu di syurga. Di suatu malam bulan yang penuh cerah, baginda mengenakan pakaian serba merah, lalu bersumpah Jabir bin Samurah, jika dibezakan terlebih indah. Allahu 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 Allah, Allahu Allah habibi Rasulullah. Matanya yang terang sangat suka bercela, nampak yang di belakang dan depan serentak. Jinjang tengkuk Nabi sangat putih melepak, tiada berdaki umpama pantulan perak. Allahu
rambutnya ikan maya, tidak terlalu panjang, tingginya yang sedang, dada luas berbidang. Ketika berjalan, condongnya ke hadapan, lajunya seperti turun tempat yang tinggi. Allahu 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 Allah, Allahu Allah, habibi Rasulullah. Nafas berbau wangi semerbak kasturi, sukakan bersugi yang busuk dihindari. Tak pernah menguap berkat cucian hati, takkan pernah dihinggap lalat walau sekali. Allahu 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 Allah, Allahu Allah, habibi Rasulullah. Berjarak gigi hadapan, cahaya kelihatan, segala pertuturan adalah wahyu Tuhan. Lebar bibirnya menandakan pemurah, membaca Al-Quran dengan penuh fasahah. Campur merah kulitnya mu'jizah, jelas kelihatan tika malu dan marah. Lembutnya seperti kelopak ros yang merah, di seawal pagi embunan masih basah. Allahu Allah, Allahu Allah, habibi Rasulullah. Allahu Allah, Allahu Allah, habibi Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik, minta sikit, insyaAllah sikit ya. Dia nampak macam ada yang mengantuk sikit kan, tapi tak kata siapa dia. Saya nak buat satu aktiviti sikit-sikit ya. Cari siapa saja yang ada di sebelah anda untuk jadikan satu pasangan dua orang. Satu pasangan dua orang. Boleh, insyaAllah. Dia senang saja. Kita buat kasus tadi, contoh saya buat. Allahumma Allahumma salli ala sayyidina. Orang sebelah Muhammad. Buat bentuk lah, seorang buat kiri, seorang buat kanan. Kita tunjukkan cinta kita kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Boleh? Boleh, jangan rasa malu. InsyaAllah. Laki-laki, perempuan-perempuan, tak mahu laki-perempuan, melainkan ada suami isteri, insyaAllah boleh. Allahumma salli ala
سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد جاه يا نبي ترم بندرا سينر دي وجه setiap orang yang bersolawat pagi dan petang beroleh rahmat malam dan siang tahukah kamu salawat itu pembuka pintu redha Tuhanmu akan diangkat amalan ta'at ayuhlah umat kita salawat Allahumma salli ala سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد يا جمال يا جمال سيدنا النبي يا جمال يا جمال يا جمال سيدنا النبي يا جمال قيامي للحبيب علي فرض يا جمال وترك الفرض ما هو مستقيم يا جمال عجبت لمن له عقل وفهم يا جمال يرى هذا الجمال ولا يقوم يا جمال يا جمال يا جمال سيدنا النبي يا جمال يا جمال يا جمال سيدنا النبي يا جمال اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه صلى الله عليه وسلم.